Oh, nampak dia punya ni ya. Tadi tak suram-suramnya. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أزواجه وذرياته وأصحابه والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وخصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولمشائخنا ولجميع من أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أمة محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa qala subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim wa amma ba'. Yang semati tuan pengerusi, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, tuan-tuan Siak, para AJK, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak, para asatizah, para ustaz, para tuan-tuan haji, YB ya, yang bersandar bukan yang berhormat. Ya, yang berhormat tak boleh ramai-ramai, seorang ya. Ya, yang bersara ya, kesemua sekali muslimin muslimat tetamu Allah Subhanahu wa taala yang mudah-mudahan perjumpaan dan pertemuan kita pada hari ini, pada malam ini dipertemukan oleh Allah Ta'ala dalam keadaan keimanan, dalam keadaan kita sama-sama beriman dengan Allah Ta'ala dan mendapat hidayah, rahmat serta taufik daripadanya insya-Allah. Wa amin. Jadi tuan-tuan, kita dah masuk akhir ke pertengahan bulan apa ni? Dia kata Ustaz bulan kebangsaan. Ya, bulan merdeka ke? Kalau anak murid saya semua merdeka lagi. Kau panjang sangat merdekanya. Ya. Bulan kemerdekaan tu sampai kalau nak disambut, kalau di sekolah sampai, sebab saya kat sekolah, jadi cerita pasal sekolah, sorry lah tuan-tuan, bukan di pejabat. Tak ada cerita pasal pejabat kat sekolah. Ya. Sampai hari Malaysia 16 September tu kan, cuti. Ya, dia punya program-programnya sampai 16 tu program untuk anak-anak tuan-tuan, cucu tuan-tuan, ya. Macam-macam program, ya. Ada masakan tu zaman Jepun tu, ubi kayu tu. Ya, masak lepat, masak kuih koci semua. Dia suruh anak cucu tuan-tuan bawa daripada rumah untuk dipertandingkan. Siapa paling sedap. Lepas tu kita order lah. Yang paling sedap tu, kita rasa dah sedap, kita suruh nenek dia masak ke, kita order pula lah. Macam itulah cara nak tahu kan, siapa paling sedap. Ya. Itu banyak aktiviti yang kita buat, itu contoh. Ya. Bukan nak cerita pasal kemerdekaan, tidak. Ya. Tapi itulah, lebih kepada ingat kepada hari kemerdekaan. Ya. Padahal kita sudah masuk dan nak masuk
lepas bulan, ni bulan Safar ya. Safar, Rabiul Awal. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, baru Rajab kan. Dan nak masuk Ramadan tu kan sekejap saja ya. Masya Allah, rasa baru sampai Ramadan, baru dah sampai Ramadan. Ya. Jadi itulah rezeki kita tuan-tuan dapat, moga-moga sampailah kepada Ramadan yang akan datang. Kita pun tak tahu ya nyawa kita itu sampai ke tidak. Cuma kita berdoa setiap hari dan setiap masa, mudah-mudahan kita lebih baik daripada hari semalam. Ya. Sebab tu yang para asatidah ada sebut, dia kata apabila masuk umur 40, masuk umur 5 series, 4 series, maka kita kena gandakan, kita punya solat kita kena gandakan. Solat sunat kita biasa 2 rakaat, kita tambah lagi 2 rakaat. Kan? Kalau solat sunat ba'diyah, ya, zuhur, sebelum biasa kita buat 2, tambah 2 lagi, 4 rakaat. Kan? Yang paling afdal 4 rakaat sebelum zuhur. Ya, 4 rakaat selepas zuhur. Jadi sedikit sebanyak kita tambahkan dengan solat sunat duha, solat sunat hajat, ya, taubat. Ya, bila dah masuk, ya, uban pun sudah masuk, uban pun sudah datang. Kan, sedikit-sedikit, ya. Jadi pertambahan kita bukan semakin menurun tuan. Ibadah kita Allah kata gandakan, ya, sebelum kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi tuan-tuan dirahmati Allah taala, begitulah kehidupan kita, ya, setiap hari dan setiap kita menghitung hari, ya. Ada orang yang tak cukup masa 24 jam, tak cukup untuk mencari nafkah, ya, mencari harta, ya. Tetapi kita jangan ingat tuan-tuan, harta kena dicari juga, bukan kata duduk diam harta sampai, duit pun datang, tak boleh, kena bekerja betul. Tetapi jangan kita 24 jam tu semata-mata untuk mencari harta. Ya, sebab tu Allah kata malam itu untuk kamu dekat dengan aku. Ya, siang itu kamu telah pergi bekerja, mencari nafkah untuk menyara keluarga kamu. Malam kamu dekatkan dengan aku, kata Allah Taala. Ya, tapi kita dah terbalik pula. Malam pula pergi bekerja, ya, ataupun bermain bola. Ya, bukan marah main bola, tapi itulah kita sudah tukar kita punya jadual. Ya, sedangkan Allah Taala sebut dalam surah An-Naba tu kan disebutkan wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Ya, pakaian kami jadikan malam itu, ya, untuk pakaian kamu ataupun untuk perhiasan ataupun untuk kamu dekat dengan aku, wa ja'alna al-laila ma'asha, untuk kamu menyara hidup kamu. Ya, pergilah, ya, kamu untuk mencari rezeki pada siang hari, tapi malam, ya, untuk kamu berehat, untuk kamu dekat, ya, beribadah, ya, mendengar dekat dengan kami, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu sebanyak tuan-tuan, suntikan semangat untuk diri saya dan kepada kita semua. Mudah-mudahan, ya, kita lebih, ya, kita kata lebih akrab ataupun lebih, ya, cepat, ya, untuk melaksanakan ibadah, ibadah yang sunat terutamanya, ya, untuk kita, ya, menampal, ya, ibadah-ibadah kita yang rukun ataupun yang wajib. Jadi tuan-tuan rahmatullah taala, kita sambung perbincangan kita pada malam ini pada muka surat 125 tuan-tuan, yang ada kitab. Kita pun dah sikit lagi dah nak habis dah kitab ni, nanti kita cari kitab yang lain kot. Kitab apa? Tajul Muluk apa? Dah habis dah Ustaz, dah khatam dah. Dah khatam cukup lah. Mana tuan-tuan dah boleh mengajar lah. Tak payah saya mengajar pula, tuan-tuan mengajar. Ya, tak payah lah. Dah Ustaz dah bagi dah anak murid ramai kat sini. Ya, sepatutnya dah boleh mengajar. Ya. Jadi tuan-tuan Allah Ta'ala, kita masuk kepada muka surat 125, tajuk beberapa perkara berkenaan solat yang kerap ditanya. Ya. Iaitu perkara pertama, pergerakan yang membatalkan solat. Apa diakah pergerakan yang membatalkan solat? Ya. Disebutkan, ya, tidak semua jenis pergerakan membatalkan solat. Ya, pengarang menyebut tidak semua jenis pergerakan. Apa maksud pergerakan membatalkan solat? Maksudnya ada gerakan. Pergerakan dalam solat kita, sama tangan kita ke, mulut kita ke, kaki kita bergerak, tangan kita bergerak dalam solat. Ya, tuan-tuan pernah nak, bukan tanya, kita tengok orang, kita sendiri pun bergerak ke tidak? Itu kena tengok. Ya, ini perbincangannya. Ya,
Maka namun yang pasti adalah mengurangkan pergerakan yang tidak berkaitan dengan solat adalah cara terbaik bagi menyempurnakannya. Kalau sebaiknya tidak ada pergerakan lah. Ya, maknanya semua anggota badan kita diam saja. Sebab itu sebab apa? Dalam mazhab Syafi'i terutamanya, tangan kita letakkan di atas tangan kiri kita kan. Ya, ada mazhab yang lain tangannya lurus je, tak bergerak. Macam nyanyi lagu Negaraku tu. Kalau tuan-tuan pergi kat Mekah, ada mazhab yang tangannya lurus je, dia tak ada pun macam kita macam ni. Ya. Itu mazhab yang lain. Dia kata itu bukan batal solat. Itu memang cara mazhab. Saya tak ingat sama ada Hambali ataupun Hambali ataupun Hanafi. Ya, secara lurus. Ya. Banyak yang di sebelah-sebelah Oman yang ada yang pakai serkup jubah, tuan-tuan pakai tu. Dia lurus je tangannya. Ya. Dia sebenarnya yang penting tidak ada bergerak tangan kita tu. Sebab itu bila kita cup je tangan kita, tidak ada gerak-gerak lah. Kan? Sekejap sini garuk, kan? Itu nama bergerak sekejap. Ya, nak tengok jam siap, boleh tak? Ustaz, saya tengok jam time solat. Itu nama bergerak tu. Kan? Itu nama pergerakan. Mata kita ke, tangan kita ke, ya, pergerakan. Adakah dibolehkan dalam mazhab Syafi'i? Jadi kita bincangkan hari ini insya-Allah, ya. Kita masuk kepada perbincangan pergerakan ini, ya. Maka disebut tamakninah adalah salah satu rukun. Tuan-tuan tahu tamakninah itu apa? Tamakninah itu berhenti sekejap dalam kadar subhanallah. Ya, jangan langsung rukuk, tak sempat baca subhanallah, saya katakan saja dah bangun. Ya, tak lengkap perkataan subhanallah. Kadar disebut mazhab kata paling kurang sebutan tasbih subhanallah. Ya. Situ nama tamakninah. Ada sedikit, tuan-tuan ambil masa sedikit untuk setiap pergerakan, rukuk, i'tidal, itu. Jangan terlampau cepat, ya. Itu. Ya. Sebab dia kata tamakninah itu merupakan rukun. Ya. Kalau tak ada tamakninah, tuan-tuan, batal solat kita sebenarnya. Ya. Itu yang kadang-kadang ada orang yang tak perasan, sama ada dia kadang-kadang tak ada tamakninah. Ya, dia kata, ya. Mana ada orang kadang-kadang dia tak perasan kan, diri dia semayang, dia kata aku cukup syarat, dia kata, ya. Tapi sebenarnya itulah, ya. Kita pun kadang tercepat juga. Kita pun berhati-hati dalam solat sebenarnya. Ya, sebab kadang-kadang kita dah kesuntukan masa, terutama orang yang memang melibatkan masa kan. Nak meeting, nak apa kan. Terpaksa cepat semayang. Itu yang takut-takut, ya, kita akan membatalkan solat sebab tidak ada tamakninah di dalam solat. Jadi disebutkan dalam mazhab Syafi'i adalah antara yang berijtihad menyatakan solat boleh batal jika bergerak besar berturut-turut melebihi 3 kali gerakan. Kita tengok apa maksud 3 kali gerakan ini menurut mazhab Syafi'i. Maka ini berdasarkan dalil perlunya tamakninah. Ya. Tiada dalil khusus berkenaan hal ini kecuali dalil umum keperluan untuk tamakninah. Ya. Tidak ada yang disebut 3 kali pergerakan itu membatalkan. Tak ada. Tapi dikaitkan dengan ada satu hadis berkaitan dengan tamakninah. Ya. Itu kaitannya. Manakala Imam An-Nawawi rahimahullah menjelaskan penentuan sesuatu pergerakan itu besar ataupun kecil mempunyai 4 bentuk pandangan dalam mazhab seperti berikut. Ya, dalam mazhab Syafi'i ada 4 cara yang dikatakan pergerakan, sama ada kecil ataupun besar. Ya. Kita rujuk kepada perkara yang pertama, dikata pergerakan yang pertama macam mana? Pergerakan yang pertama adalah pergerakan kecil, pergerakan yang tidak sampai tempoh pergerakan itu 1 rakaat. Apa maksud pergerakan 1 rakaat? Ya, maknanya bergerak. Kita tengok orang bergerak itu ada tak sampai lebih 1 rakaat dia punya pergerakan. Ya. Contoh tadi saya baca dalam satu Google itu, tak tahulah pakcik Google kan. Googleiyah. Ya, mazhab Googleiyah dia kata. Ya, tapi sebenarnya itu daripada Jakim juga, ya. Berkenaan orang Parkinson. Kan, siapa yang kena penyakit Parkinson dia pun tak perasan. Dia penyakit Parkinson kan, dia menggeletar kan, pegang
pegang sesuatu, dia menggeletar, tangannya menggeletar. Jadi dia akan macam ada pergerakan dalam solatnya, kan, bergerak-geletar. Ya. Jadi telah diijtihadkan bahawa dia merupakan penyakit, kan? Dia penyakit bukan sebab dia suka-suka nak bergerak benda tu. Kan bergerak, kan tangan dia tak boleh. Tak macam kita okey sekali je. Tapi orang Parkinson tak boleh, dia akan dia akan bergoyang. Bergoyang. Bila bergoyang kan namanya bergerak. Ya, walaupun dia kata ustaz, bukan bergerak tu kena melangkah, tidak semestinya. Sebab dalam pergerakan itu sama ada kita bergerak, kita menggaruk ke, ya, tuan-tuan menggaruk lagi apa? Pergerakan yang biasa kita tengok, kan. Ya. Ialah maksud gatal, kan, sama ada tangan ataupun kaki. Kadang-kadang saya tengok ada orang tu daripada kaki kanan dia garuk kaki kiri. Tuan-tuan perasan tak? Ada. Kan garuk, gatal, tak tahu kenapa kaki aku ni gatal. Ya, lepas tu bersilang pula kaki kiri pula gatal, pula garuk. Macam mana ustaz, itu boleh ke tak boleh bergerak macam tu, kan? Tu kalau mazhab Syafi'i kata maknanya jangan berturut-turut. Maksudnya berturut-turut tu gatal tu terlampau panjang gatalnya. Ya, sikit-sikit lepas tu dah berhenti kejap, lepas tu nanti garuklah sikit lagi kalau terlalu gatal lagi. Itu maksudnya tidak berturut-turut. Ya, sebab itu dia kata tidak sampai tempoh pergerakan satu rakaat. Ya, manakala pergerakan yang besar jika melebihi pastinya itu dikira besar dan membatalkan solat. Maknanya kalau terlampau lama tuan-tuan kita tengok pun bergerak dia. Contoh kalau orang melompat dalam solat, ya, tak pernah lagi, ya. Itu mazhab lain ke ustaz, ya, yang jenis melompat-lompat macam pocong lah. Kan? Ya, subhanallah, kan ada orang solat melompat-lompat ke? Itulah. Kalau melompat ini pun namanya bergerak, kan? Bergerak. Bila bergerak terlampau lama, kita tengok secara ialah masyarakat melihat itu benda itu terlampau bergerak banyak ustaz. Itu dikira besar. Bila bergerak batal solatnya. Ya. Ya, maknanya bergerak ataupun kita berjalan, ya, pergerakan yang terlampau banyak tak boleh. Contoh saya kata tuan-tuan, kalau kita kata kita tengah semayang, kemudian saf kita depan kosong, ada orang terbatal, kentut, kan? Jadi dia keluar. Kita kena penuhkan saf depan, kita tak boleh biarkan saf kat depan kosong, tuan-tuan. Tuan-tuan kena melangkah. Jadi melangkah, ambil step untuk kita ke depan. Jangan terus lompat. Ambil step dulu, ambil satu, kemudian kena ke depan satu lagi. Ya, nak bagi rapat sama soft. Sebab tu saya tengok kadang-kadang ada orang dia biarkan soft tu sampai kosong. Ya, orang kanan pun kan mana dia kata aku dah kat sini buat apa nak nak penuhkan soft. Tu yang salah tu tak. Bila kita nampak soft depan kita kosong, tengah kanan ke kiri, kita cuba, ya, untuk merapatkan soft setakat mana yang mungkin lah. Kalau terlampau panjang sangat, kita pun tak boleh nak gerak banyak sangat, ya. Mana sekadarnya lah. Ya, maknanya bagi kita tidak ada gerak soft tu terlampau jarak sangat kekosongannya. Ya. Itu dari sudut soft yang lompong, ya. Manakala kalau kita tengok benda yang kita tengok pada perkara B, ya. Pergerakan yang kecil, dia kata setiap pergerakan yang tidak memerlukan dua belah tangan. Contohnya kata seperti mengangkat serban. Ya, mengangkat serban, kenapa serbannya termasuk ke apa? Tak tahulah, mengangkat serban mungkin serbannya jatuh. Ya. Serbannya jatuh. Sebab dalam satu peristiwa saya baca kisah Nabi SAW, Nabi SAW semayang, ya. Kemudian sebelum semayang, ya, Nabi saya tak ingat dia punya ayat tu, ya. Nabi dia biasanya kalau pergi semayang dia akan bawa selipar Nabi tu akan letak di tepi Nabi. Ya, macam kita kalau pergi Masjidil Haram, tuan-tuan bawa selipar, kan? Takut hilang, kan? Selipar bawa letak tepi, ya. Kebetulan bila dah Rasulullah buat sama juga, saya tak ingat. Maknanya Rasulullah itu membasuh selipar dia tu. Jadi sebelum Rasulullah solat, ya, memberhentikan. Contohnya Rasulullah semayang,
Tiba-tiba Rasulullah berhenti dan terus membersihkan dia punya selipar. Kemudian para sahabat makmum, para sahabat kan macam kita makmum. Jadi dia tengok pun sama juga. Dia pun berhenti, ikut Rasulullah buat juga. Lepas tu Rasulullah, sahabat tanya, kenapa ya Rasulullah? Ya, sebab malaikat beritahu sebab ada najis dekat selipar Nabi SAW. Ya, malaikat beritahu kepada Nabi. Jadi automatik itu sebab Nabi dan malaikat memang rapat lah. Kita bukan malaikat yang beritahu kot. Tak tahu siapa beritahu, alam handset beritahu ke apa. Ya. Jadi ke macam tu, maknanya apabila contoh kita setengah semayang, kadang-kadang orang tak perasan. Ada orang yang tiba-tiba tahi cicak tu jatuh kepada songkok kita kan. Sepatut songkok itu yang dia kena basuh. Ya. Kita tak perlu ambil wuduk pun. Hanya membasuh kopiah kita yang kena najis tu. Tapi kena berhenti jugalah. Solat kena dibatalkan. Ya, sebab terbatas, sebab najis sudah ada di badan kita, di tempat solat kita, tak boleh kita teruskan semayang. Jadi kalau Pak Imam pun sama. Kalau tuan makmum Bilal nampak pakaian imam ada najis, ya, ada tek burung kat belakang, jadi kena subhanallah. Kan? Ini pun satu masalah kan? Kan? Pak Imam pun dah terasa subhanallah, apa benda aku salah ni kan? Aku terlebih rakaat ke apa? Sudah. Ya, itu kadang-kadang benda ini memang jarang terjadi tuan-tuan, tapi kadang-kadang ada masa terjadi. Kan? Belakang ini Pak Imam tak perasan, ya, kadang-kadang kita sidai baju burung berak kan, terus kita pakai baju tersebut. Padahal tahi burungnya ada melekat dekat badan kita. Jadi imam pun terus kan semayang. Jadi makmum tu apa putih-putih hitam-hitam putih-hitam tu? Ya, ingat sabun ke apa ya? Rupanya najis. Ya, jadi sebab itu Nabi pun pesan kepada sebelum orang nak menjadi imam pun macam saya juga ya, sepatutnya makmum ataupun Bilal kena pastikan seluruh daripada atas sampai ke bawah imam tu kena bersih lah, maknanya pakaiannya ada kotoran ke najis ke apa, kena tu. Ya, kadang-kadang kita tak perasan. Orang belakang pun kena beritahu dulu. Sebab tu kena berhenti dan Bilal kena menghadap ke depan lah sedikit, ataupun tak payah pun tak apa, terus jadi imam. Itu kena belajar juga tu cara nak menggantikan imam. Ya, kadang-kadang orang tak menjadi satu perkara yang memang susah lah, ya. Kadang-kadang dah batal semualah. Kan macam imam kena tempeling, pam kan, imam terbalik, ya, dah semua orang dah tak pernah terjadi imam kena lempang, ya, ya, padahal ada orang gila masuk, ya, melempang imam, tak pasal-pasal, ya, orang tu pun nak melempang balik orang gila. Dah orang gila tuan-tuan, buat apa tuan-tuan lempang balik? Memang tak payahlah, memang dah sakit jiwa kan, mental, ya, kita pun tak boleh buat apa. Dan memang rezeki Pak Imam kena, bukan Bilal yang kena. Ketika imam itu, imam yang biasa, imam tak kena, imam yang tiba-tiba datang, imam yang lain pula yang kena, dia katakan. Rezeki lah tuan-tuan kan. Tapi kita kena redha lah, maknanya ya, bila kita kena sesuatu itu, jadi Bilal itu kena sepatutnya ada ilmu sedikit, apabila imam batal, macam mana cara dia kena ganti imam. Orang lain pun jangan terkejut lah, maknanya teruskan semayang sepatutnya, ya. Kecuali kalau ada memang benda yang memang darurat tuan-tuan, ya, yang ada api ke ada apa yang memang kita tak boleh buat apa dah. Itu memang darurat yang besar. Sebab itu dia kata mengangkat serban contoh, itu kecil saja, menyentuh untuk lantikan imam di hadapan, ya, memegang kepala, ya, mungkin garuk kepala kot ataupun telinga, dianggap sebagai pergerakan yang kecil. Kan kita nak garuk gatal sikit kan, garuk je lah, tak ada masalah pun, kan, ya. Dan perkara yang besar disebut jika perkara itu memerlukan dua belah tangan. Ini satu yang perkara yang besar lah, mengikat serban. Macam mana dalam semayang mengikat serban? Ya, serbannya dah terurai, dah terbuka, serbannya dipasang. Dipasang waktu solat. Itu kalau kita tengok hukum adatnya pun dah tak boleh lah. Pergerakan tu terlampau
terlampau banyak ya. Itu dikatakan pergerakan yang sangat besar dan berturut-turut. Jadi kalau sekali je tak apa, sekali ikat je mungkin boleh. Ya, kalau tuan-tuan tengok dekat Mekah tu, ada orang yang ambil Al-Quran, baca kemudian letak balik ya. Ada yang ambil sapu tangan masuk tangan orang Arab biasa. Tuan-tuan tak pelik sebab tu mula-mula saya tengok, kenapa Pak Arab ni macam itu? Mana tak ada pergerakan apa ke? Dia terus mayang, tak ada masalah. Rupanya mazhab dia tidak ada masalah. Nak panjang ke, nak bergerak mana ke, nak masuk dalam poket ke ambil duit, ada rasa duit ni, dompet tertinggal ke apa. Dia tak ada masalah sebab mazhab mereka, tak salah mazhab Hanafi, Hambali semua, tidak ada yang kata pergerakan yang dikira besar ke, kecil ke, tidak. Maka dibolehkan. Teruskan semayang. Tapi mazhab Syafi'i dia detail. Mazhab kita, dia tak boleh nak secara terlampau banyak pergerakan, terlampau panjang. Sebab itu dia kata seperti, itulah ni, mengikat serban memakai seluar. Sudah. Dalam semayang memakai seluar ataupun kain terlondeh. Dalam soal, cerita pasal kain terlondeh ni tuan, cucunya tarik atuk punya kain. Pun ada juga pesen kain atuk tak berapa kuat, dia punya gulungan terjatuh. Cucu baru tak tahu main nyorok-nyorok masuk bawah kain atuk pun ada. Tuan-tuan tengok dalam apa tu kan, macam-macam. Dan ada yang satu kipas angin, tuan-tuan lagi atas tu. Kipas angin yang kipas besar tu, dia walaupun slow kan kain tuan-tuan akan terangkat gitu, terselak gitu. Itu pun kena berhati-hati juga. Itu semua serisau juga kalau pakai kain. Dia slow tapi angin dia ya Allah. Boleh terangkat kain tuan-tuan, kain pelekat tu terangkat tinggi. Habis semua nampak bagus. Hati-hati tuan-tuan itu berkenaan dengan kipas gergasi tu. Dan disebutkan memakai seluar ataupun kain itu semua dikira besar. Tak adalah orang, kita pun tak pernah tengok pun orang pakai serban dalam solat, tak ada pun. Pakai seluar pelik lah. Satu perkara yang macam mustahil juga, jarang. Jarang kita. Tapi kalau ada orang yang buat itu, kena beritahu kepada dia. Jangan sesekalilah tidak ada di dalam solat. Yang seterusnya dalam perkara yang C, tuan-tuan, pergerakan yang tidak membuat orang yang melihat bersangka si pelakunya di luar solat. Maksudnya macam pergerakan dia tu maknanya bukan dalam solat. Kita pun pelik tengok kan. Macam tadi yang ikat serban, yang apa betulkan butang baju ke contohnya. Butang baju saya terbuka, ni semua saya tutup, saya kancing semua. Tak perlu tuan-tuan, tak payah. Tunggulah lepas solat nanti barulah tuan-tuan ni. Bukan kita perempuan kan. Lelaki masih sah lagi. Kalau nak butangkan bajunya. Itu sebagai contoh. Dan perkara yang besar pergerakan yang menyebabkan orang melihat bersangka pelakunya di luar solat. Manakala perkara yang iaitulah pergerakan yang kecil kembali kepada penentuan adat. Adat ni tuan-tuan tahu apa? Adat maksud masyarakat setempat. Itu masuk adat. Adat di tempat kita tu macam mana dia tengok? Sama ada benda itu terlampau lama ke sekejap. Atau kita katakan garuknya tu terlampau dahsyatlah garuknya tu. Tak berhenti-berhenti garuknya. Contoh, tak pernah lagi garuknya tu. Itu penyakit gatal miang ke apa. Tak pernah lagi. Biasanya orang gatal sekali saja. Sekali atau 2 kali saja cukuplah. Kalau gatal pun. Tapi kalau secara adatnya terlampau lebih garuknya itu, saya katakan tadi, kalau nyamuk dekat Jalan Khamis ni teruk sangat, nyamuknya besar sangat ke apa? Gatalnya tu sampai, sampai garuk sampai berdarah-darah pula sudah. Itu perkara lain yang lain pula. Jadi perkara yang besar juga berdasarkan adat. Imam An-Nawawi rahimahullah membuat pandangan yang keempat, ini yang paling sahih. Dan pandangan ulama Syafi'i yang teramai, kata beliau, wal asahhu wa qaul aktsarin, yang mana sekiranya pergerakan besar ini secara berturut-turut
tidak membatalkan solat juga sebenarnya. Ya, pendapat ada mengatakan tidak membatalkan solat. Ya, jadi kesimpulan yang diambil daripada apa yang apa kita katakan pergerakan yang ada beberapa pergerakan yang kita sebut tadi, disebutkan penulis cenderung kepada menyarankan agar memastikan tidak bergerak sama saada besar ataupun kecil adalah sifat solat yang sempurna masih lagi diterima dalam amalan solat, boleh teruskanlah. Tapi kalau saya katakan yang jenis saya katakan mengelompat-lompat tadi, itu luar biasa tuan-tuan ya. Mana kalau setakat garuk tu biasalah tuan-tuan ya. Nak letakkan cermin mata, kita katakan membatalkan solat, bukan. Itu tidak dikatakan membatalkan solat. Pergerakan kerana darurat yang diterima oleh Islam seperti dikata mengelakkan daripada api, juga tidak membatalkan solat juga. Sebab tu kita kata dalam mazhab ini kita jangan terlampau ekstrim sangat sehingga kan terus tak boleh dah, terus membatalkan, tidak. Mazhab tidak kata membatalkan semua sekali perkara. Ada perkara yang boleh, ada perkara yang tidak. Mazhab sepakati. Majoriti mazhab lain seperti Hambali dan Hanafi tidak ada kaedah pergerakan banyak akan membatalkan solat. Sebab saya katakan dalam mazhab mereka, mereka tidak kata membatalkan, walaupun tengok jam berapa lama ke kan. Kenapa jam aku ni dah lusuh, dah tak apa nampak jam, tak kisah. Yang penting dalam solat, tidak membatalkan, tidak masalah. Sebab masa zaman Nabi, tuan-tuan tengok dalam satu hadis yang mana Nabi ketika mana Nabi semayang, Nabi mengangkat cucunya, mengendong cucunya ketika solat. Dalam satu hadis saya ingat, tapi tak ingat dalam bahasa matan, lafaz matanya. Yang mana bila Nabi berdiri, Nabi akan kendong satu tangan dan satu lagi kendong, Nabi kendong cucunya. Dan bila Nabi nak sujud, Nabi akan letak baby itu dan Nabi sujud. Bila Nabi nak naik balik, Nabi kendong balik babynya, cucunya. Begitu. Dia kata boleh ke Ustaz? Itu memang ada sandaran. Nabi buat sendiri. Bagaimana Nabi sangat kasih. Bukanlah kata tak boleh, tapi mungkin ibunya ketika itu mungkin sibuk ataupun atuknya yang kena jaga, kan, menangis. Jadi boleh sebenarnya. Tidak ada masalah. Cuma dari sudut saya fikirlah maknanya kadang-kadang bila bayi ni ataupun budak ni kadang-kadang pampers najisnya tu, tu yang risaunya. Kan kita yang itu yang biasanya kita takut najisnya tu terlebih pampers kan. Kencingnya tu dah berlebih. Tu yang boleh menyebabkan batal juga, kena tengoklah. Kalau mana baru lagi pampersnya tu okey, tak ada masalah. Okey. Seterusnya, walaupun fatwa dan ijtihad mereka tentunya tidak boleh diketepikan begitu saja, hasilnya saya suka menasihatkan agar mengelakkan khilaf. Dan jika berlaku pergerakan yang banyak berturut-turut dan masih ada waktu yang mengulangi solat, sebaiknya solat dianggap batal dan diulangi. Itu dia katakan terlampau banyak pergerakan. Mazhab Syafi'i sangat detail, boleh membatalkan solat, saya katakan tadi. Jadi tuan-tuan wa ta'ala, maknanya kalau tuan-tuan tengok, jangan tengok orang saja, kita sendiri pun kadang-kadang kita berhati-hati. Sebab itu dalam solat ini tuan-tuan, Nabi sebut apabila seseorang itu solat, sekiranya dia ada pergerakan, dia akan tengok khusyuknya pada pergerakan dalam solatnya. Banyak pergerakan dalam solat kita, maka kuranglah khusyuk seorang yang semayang itu. Tapi bila dah kita solat mengangkat takbir Allahu Akbar, maka semua rukun-rukun tubuh badan kita semuanya telah menghadap Allah Ta'ala, maka automatik pergerakan kita terhad. Maknanya memang tidak ada dah. Kita memang fokus kepada apa yang kita solatkan. Kecuali kalau dah sakit perut tuan-tuan ya. Tengah solat dah sakit perut Ustaz, macam mana? Kena berhenti dah kalau sakit perut. Terberak kat situ pula, macam mana pula kan gaya kan. Itu tak boleh lah. Itu dah emergency case. Emergency anak kita ke kan. Nak buat macam mana? Kan terberak kat situ kan satu hal. Tapi itulah. Kadang-kadang ada masa ataupun ada perkara yang dibolehkan. Dalam mazhab ini, dalam fiqh ini tidaklah terlampau macam akidah kan. Kalau kata A lah tak ada.
kita masih ada consider dan ijtihad ulama menyebut ada perkara yang dibolehkan untuk kita kita katakan mengelak daripada perkara itu kita lakukan di atas sebab-sebab darurat. Okey tuan-tuan, perkara yang pertama sudah kita masuk. Ada masa lagi tak? Rasa macam nak azan belum ya? Dah nak azan. Kita nak masuk perkara yang kedua. 20 saat pun tak boleh nak baca, baru tak baca tajuk aja tak belum bincang lagi. InsyaAllah kita akan sambung sedikit lagi pada perkara yang kedua, membaca doa kunut subuh. Ya. Apakah kaitannya dengan kunut subuh ini? Ya. Kunut malah subuh kok kunut ada kunut nazilah tu. Kan? Kunut ada dua kan? Satu kunut waktu subuh dan kunut nazilah. Dalam keadaan keselamatan. Ya. InsyaAllah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Okay, insyaAllah tuan-tuan, saya pun tidak berhajat untuk meneruskan sebab memang biasanya kita cukuplah sekadar kuliah maghrib kan. Nanti kalau kuliah isyak ada yang kata ni kuliah maghrib, kuliah isyak ustaz ya. Jadi saya pun tak nak memanjangkan ni. Tak apa, kita akan sambung nanti pada bulan depan berkaitan dengan membaca doa kunut subuh ini, yang mana saya sebutkan sedikit saja berkaitan kunut subuh ini ada pertentangan mazhab. Ada mazhab yang mengatakan adalah dia tidak merupakan satu sunnah. Ya, sebab dia dalam satu hadis ada sebut yang hadis menyebutkan Nabi SAW berkunut dalam solat sunat atau dalam solat fajar. Tetapi yang meriwayatkan hadis itu adalah dalam biasa kalau yang meriwayatkan hadis itu
ada satu sahabat itu yang disebut mungkar, ya, yang memang tidak boleh meriwayatkan hadis. Jadi kalau seorang saja dah disebut mungkar ataupun dhaif, maka hadis tersebut tidak boleh dijadikan hujah. Itu yang membatalkan hujah untuk kata subuh itu merupakan kita katakan sunnah. Sebab itu kita jangan bergaduh tentang kunut subuh ni ustaz. Sebab ada orang yang bergaduh. Ini semua ni Wahabi dia kata. Kita fahamlah sebab dia berdasarkan ambil hadis itu. Hadis yang kata mungkar tadi memang tak boleh. Mazhab Syafi'i dan mazhab Syafi'i dan juga mazhab Malaki kata merupakan sunat kunut subuh tersebut. Sebab tu kalau tuan-tuan pergi dekat Mekah, biasanya mereka pak imamnya akan berhenti sekejap. Berhenti sekejap saja. Nak kata lama tak ada gak. Dia bagi sedikit untuk mazhab Syafi'i untuk berkunut. Allahumma hdini fi man hadait. Cukuplah. Pendek saja tuan-tuan sebut Allahumma hdini fi man hadait. Cukup. Kemudian terus kita sujud. Dia bagi mazhab Syafi'i untuk berdoa ataupun doa untuk kunut. Tapi mazhab mereka tidak ada macam kita kan. Kecuali yang kunut nazilah tu. Kunut nazilah tu lain. Itu kunut kalau sekiranya ada peperangan ataupun ada bala bencana menimpa. Kan kita baca. Macam mana doa kunut nazilah tu? Saya dah lupa dah. Tuan-tuan ingat? Biasa kita akan baca kan? Dah lupa dah ayat kunut nazilah tu. InsyaAllah kita akan cuba kaitkan dengan kunut yang lain. Just kita akan berhenti di sini dulu terlebih dahulu. InsyaAllah kita akan sambung nanti pada bulan hadapan berkaitan dengan doa kunut subuh ini. Dan kita akan bacakan hadisnya yang mana yang boleh dan hadis yang kata mengatakan tidak sunnah kita adakan solat kunut subuh tersebut. InsyaAllah tuan-tuan, itu saja untuk malam ini. Maafkan saya sekiranya apa yang sebutkan ada bersalah bicara dan ketika, dan saya doakan tuan-tuan supaya semuanya dalam keadaan sihat dalam menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan beristiqamah dalam kita melaksanakan ibadah kepadanya, insya-Allah. Itu saja. Mudah-mudahan Allah merahmati kita dan mendapat rahmat daripada insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la syaqiyya wa la mahruma wa la matruda bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.